Eh, nanti petang nanti kita barbecue, kita bakar-bakar lah eh. Bakar. Kita bakar ni. Masuk. Dia sedang mendak. Ni kuat eh. Tarik. Eh, tak ada. Masuk. Oh, that means padi dah. Eh, padi. Eh, tu kita nak. Tak ada. Darah ni. Amat hitam tu pucuk ready sih. Ambil dia jauh. One by one. Kan? Kan second one tak patah cantik. Oh, mami. So, you can put our new one. Careful the tail, you know, what is it? Same last time one. Prata sama dia, Kit. Cantik. Ujung-ujung je. I got baby, no? Masuk finger dalam sikit. Angkat, terbalikkan. Masuk finger dalam. Dalam mulut. Ha, masuk finger dalam mulut. Hitting gigit. Oh, kena send move, phone. Move. So what do you know? Dah dah lemah. Your hand must have pasir eh. You hold oh, your hand. Wow. Eh, kita tu eh. That's right.
some maybe fight lah when you fight. Tak, tadi tu cucuk. You got, you accidentally that one.